juga mau ketinggalan. Beginilah. Woi, baru ada juga. Jangan ketinggalan loh. Beginilah keadaan guru-guru SK Kelorok menempuhi cabaran. Namun tekad di hati. Dan next. Orang tunjuk kamera baru, oh. Aha. Ah, tuh. Tuh, salah satunya. Oh. Inilah keadaan. Ini kapus punya sebenarnya. Kapus. Kapus. Dapat pampai-pampai. Sam Karita juga kan di sini. Masuk. Oh, duh. Ah, gila. Syekh, nak turun kaki, si Dalsim nih. Ah, turun juga. Ya. Ini jalan pikir seru kalau Ada satu lagi. inilah jalan laluan ke SK Kelorok yang paling sandi tahap dewa. Main aman. Dan menanti di depan adalah jalan yang lebih kurang cantik, banyak bunga teh ayam. Pelan-pelan ya lah. Ini pojok satu, barulah. Gila. Bunga tidak sudah? Buat tayar halus ah. Halus. Boleh kah? Seperti yang Anda nampak, jalan ini merupakan jalan yang paling sandi tahap dewa. Ada Bambang Migelo sedang menaik motor. Sudah sedang menaiki motor. Weh, tayar halus oh. Ini halus lah. Motor Stradin. Sekarang ini. Alah, suruh pakai win.
Ini dia penori kita sedang balik dari kebun. Sungguh lumayan jalan hari ini. Lumayan. Puas hati, sakit hati. Pakai lo. Ah, ya. Bah, ini mga gambar skala ni. Ay, makan tanah pula bangsa ko ni. Sama juga tayar halus. Saya kurang din. Sungguh truk. Dekat pukul 10 sudah. Sampai tidur terus. Gila jalannya. Kalau mendaki lagi nih handilah. Menyurong terus nih. Cari kering. Nah. Full dan lah kalau tidak hujan. Tidak hujan, tidak kering mas ulang kemarin. Saya matahari. Ini hujan dia bilang nih. Terus nih. Si Bambam tapi lagi. Terus ini ada Pak? Gila, ini beli ini. Udah boleh balik ini. Ini dia peserta kita yang Keempat sedang mengheret motonya. Kita takut surprise tuh kalau ini. Oh, tinggi lagi. Yang itu minta pio. Jahar, kubang tuh depan kan tuh. Lari jam. Lari jam. Sorong ke. Sorong tuh. Oh, oke. Kami sekarang berada di pertengahan hutan Amazon dalam perjalanan ke Long Ranger. Tadi Inilah Cigoloran telah langgar anak kanibal. anak pirana. anak rebel tersebut menggigit TR-nya lalu hancur lah. Mana? Kau ada mana? Kau ada tulis, hartus. Ada di. Mana dia bisa belum beli ini? Nah kalau Rena Coba serpan. sedang tuh. Minta dia 17. Ini Cigoloran sedang mengecas tip moto. Namun gagal. Sedang mengecas.
Kilometer 145. 96. Tadi 86. Kilometer 35. 87 kata itu. Mereka pula lanjut. 74 75. Ada tools juga. Mini tools. Ini. Inilah keadaan motor saya. Ini saja, Bah. Tuh, nah ada sana tuh. Ada. Saya punya. Asas panas ya. Kecil-kecil panas ya. Yang penting boleh buka tuh air tuh. Masih bergabung. Itu saya 19 tuh. 19, 20. 17. Ada. Lembut. Boleh datang tapi ini sini tapi lah. Ini tapi sekali. Loh. Kita kubur. Sini. Sini lah. Aduh. Dari sebelah lagi. Jalan putus. Laluan guru-guru pergi sikol. Motor parking sini. Jadi apa perasaan? Naik ke rumah? Ini lah negara ini. Ini umur. Ada kereta turun, ada kereta sini jalan.
rekam. Rekam, rekam. Punya kejauh. Kena suruh turun bang. Ayah. Lima lagi balik. Stop dia lagi. Kasih bos main. Saya mantap bos timbang ini kali lah kamu. Percobaan kedua. Bah, taruh. 20, 50, 50. Jangan sampai mana. Ini kali lah. Alalah. Ini perangkap Tuhan. Autobot. Autobot. Oke. Oke, bos. Oke. Oke. Jangan ya. Jalan di sekolah. Siapa ini? Just tetap. Si kejam. Oh, papi. Wow, gila. Ini mungkin paling jahat nih. Gila. Oh yakin sejak? Yakin. Ini yang mungkin paling jahat ya di dunia. Nangis. Dia baru lah sih. Ngajak di kelabakan. Kalau masih sempit tuh terlanggar-langgar dah kok dinding tuh. Bangku kapan kiri kanan tuh. Pelan-pelan ya.
Hoi. Jaga. Tapi sudah. Hoi. Oke, morning. Kelihatan kawan-kawan sedang membaiki motor. Inilah rutin ataupun perkara biasa bila pergi sekolah. Memang ada kerosakan. Sekarang kami berada di atas bukit Kemabung. Hai guys. Si kawan putus rantai guys. Masih pada ada workshop bergerak. Untuk pergi hutan masih ada lengkap. Masih lengkap dengan bearing-bearing kayaknya. Ini kelengkapan penting untuk pergi masuk hutan. Sancang balik dalam salong dikit ni. Yang penting tuh. Tapi kalau itu hilang, beli apa tuh? Guna touring kunci. Apa buat bising-bising nih?